Okey, soalan pertama saya, mengapakah persepsi rasuah menunjukkan kadar yang tinggi bahawa mahasiswa sanggup menerima rasuah jika berpeluang dan berkuasa? Yeah, I seen that's news actually last, if I'm not mistaken, last semester in news. Now, two things that we can't control actually for human being. One is perceptions and one is assumptions. Dua perkara yang kita susah nak kawal. Satu adalah persepsi dan assumption. Okay. Actually for these situations, for me, those perceptions is actually is coming from the surroundings. The surrounding. Then for these situations, the surrounding itself that's cultivate, menggalakkan the perceptions of bribes atau rasuah. For me, if you ask me for that question, is actually the perception and assumption itself. So I believe that perceptions, that assumption can be, can be minimized. Should the student is graduate, should there is a good exposure from the university itself, from the lecturer itself, on how bad the bribes or rasuah it is. Next question. Okay. Pada pendapat anda, adakah orang yang berpangkat tinggi atau berpangkat rendah lebih mudah menerima rasuah? You mean which one is yang mudah dapat rasuah lah? Pangkat tinggi ataupun pangkat rendah? It's both actually. Based on my experience, in terms of bribes, those are there is a person that giving, yang memberi, there is person that receiving, yang menerima. So if there is no person, it's just like two ways situation lah, two ways ni. But for me, this rasuah ataupun bribes issues is just like for me in Malaysia, we are still still controllable, because if you can compare with other countries, our neighbors, I don't want to mention the name of our neighbors, except the southern neighbors, yang other countries' neighbors, the inspiring to take any bribes is huge, banyak tinggi, so okay. Okay, soalan ketiga, apakah pandangan anda tentang kesan rasuah kepada negara kita? That is a good question actually. The result of bribes or rasuah is actually very huge impact, giving a very great impact on our nation. Just imagine if in a borderline, our border, if there is just for the sake of RM, 10 ringgit, 20 ringgit, they just let go the illegal immigrant. Just imagine that illegal immigrant is a terrorist, seorang pengganas and all that. Just imagine how just due to the 20 ringgit and 30 ringgit of bribes, that it can affect our nation, our country itself. But for me, it's very dangerous lah. Very giving a very huge impact for our countries for this situation. Okay, seterusnya, apakah cadangan anda untuk meningkatkan kesedaran tentang rasuah dalam kalangan pelajar? Like I said again, I think the question number 2, if there is nobody giving, there is nobody receiving. Tak ada siapa yang menerima, tak ada siapa yang memberi, tak ada siapa yang menerima. The thing is cultivated by its own individuals, how the awareness, how to say the awareness of these critical issues. Jadi, apakah tindakan SPR dalam membendung jejala ini? SPRM has done huge job, huge impact. For example, in our university itself, we have this SPR UUM club. So that club, I think, is to cultivate the awareness, from the student itself, coming to the SPR itself. For information, I myself is also the advisor for SPR in the UUM, so I know what is the effort coming from SPRM in terms of to cultivate the awareness of how dangerous the bribes ataupun rasuah it is.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz, di sini saya ingin mengajukan 4 soalan kepada Ustaz berkaitan rasuah ni ya. Ya. Yang pertama, berdasarkan pengetahuan Ustaz, apakah hukum dan hukuman rasuah yang akan dikenakan kepada pemberi dan penerima rasuah dari segi agama? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkenaan dengan soalan ini, hukum pemberi dan penerima rasuah adalah haram, dan mengikut hadis, pemberi dan penerima rasuah ni akan dimasukkan dalam neraka. Dan kalau mengikut hukuman pula, hukuman ini adalah dinamakan sebagai ta'zir, iaitu hukuman berdasarkan kepada pemerintah. Jadi pemerintah yang kita di sebuah negara akan menentukan sama ada hukuman itu dipenjarakan orang yang bersalah ataupun diberi hukuman membayar sejumlah wang ataupun dan sebagainya lah. Begitu juga dengan orang yang memberi dan orang yang menerima rasuah tu, dua-duanya salah. Okey Ustaz. Okey, seterusnya soalan yang kedua, apakah yang menyebabkan seorang itu menerima rasuah? Okey, jadi rasuah ni berlaku apabila adanya satu, kalau yang memberi rasuah dia nak melakukan sesuatu yang menyalahi peraturan. Misalnya selalunya dia mempunyai ataupun dia tamak kepada sesuatu habuan. Misalnya dia tahu bahawa dia mempunyai satu kelebihan dari segi duit, ringgit dan sebagainya, maka dia akan menyogok sejumlah duit tu untuk diberikan supaya dia mendapat habuan, sebagai contoh tender ataupun apa-apa kerja yang untuk mendapatkan hasil. Jadi itu dari segi orang yang memberi. Yang menerima pula, dia akan selalunya disebabkan oleh kerana desakan hidup, tekanan hidup, oleh kerana kekurangan wang. Jadi dia terpaksa ataupun mungkin dia akan melakukan menerima rasuah itu untuk menyelamatkan kehidupannya. Baik sekali adalah mereka yang tamakkan kepada kemewahan hidup. Misalnya dia dah senang dah, tapi dia menerima rasuah juga untuk mendapat kemewahan-kemewahan yang lain. Misalnya memberi kereta yang baru, memberi rumah baru, tanah dan sebagainya. Okey, soalan ketiga Ustaz. Ya. Apakah pandangan Ustaz tentang kesan rasuah kepada sesebuah tamadun ataupun masyarakat? Okey. Baik, bila rasuah ini berlaku, maka secara automatiknya masyarakat itu akan mengalami satu yang dikatakan sebagai perlakuan yang tidak kena pada tempatnya lah, kan. Oleh kesalahan ini, maka masyarakat tersebut akan mengalami satu yang dinamakan sebagai kemusyatan dari segi sosial mereka. Maknanya yang berbuat salah makin merebak, makin banyak di dalam masyarakat. Jadi masyarakat akan menjadi kecil-kecil lah. Maknanya apabila berlaku kesalahan-kesalahan ini di peringkat akar ubi, di peringkat bawahan dan juga di peringkat atasan, maka kita tengok nantinya akan berlaku pembohongan, berlaku ketulusan dalam pemberian projek, tender dan sebagainya lah. Dan bila ini berlaku, maka masyarakat yang menanggungnya adalah masyarakat bawahan. Kerana mereka ni apabila hak mereka tak dapat kepada mereka akan menanggung. Maka kita akan melihat Allah akan menurunkan azab. Itu yang paling pedih sekali lah. Sebab azab ni bila turun, dia tak memilih orang, dia akan turun kepada semua. Jadi mungkin jadi kemarau, banjir yang besar, ribut tafan dan sebagainya. Seperti mana yang berlaku akhir-akhir ini disebabkan oleh kerana banyak berlaku rasuah, banyak berlaku salah guna kuasa dan sebagainya. Okey, Ustaz, akhir sekali, apakah cara untuk mencegah rasuah dari segi agama, terutamanya agama Islam lah? Okey, untuk mencegah rasuah ni senang saja. Jadi semua masyarakat hendaklah berpegang kepada ajaran kita, ajaran agama Islam, iaitu apabila sesuatu keburukan itu hendaklah kita jauhkan, dan kita hendaklah menegakkan kebaikan, ikut yang baik dan kita hindarkan yang tak baik, insya-Allah.
Kami juga telah menemu ramah beberapa orang mahasiswa di foyer library bagi mengetahui pandangan mereka tentang isu ini. Tahu saya dia macam suapan, memberi sesuatu dari segi macam wang something untuk pihak kedua tu melakukan sesuatu untuk dia. Saya faham tentang rasuah ialah macam menerima duit. Contohnya kalau macam kita nak dapatkan projek dengan senang, macam kita bayar ke orang atasan. Macam itulah. Kalau saya terima rasuah pada alam pekerjaan, saya insya-Allah takkan ambil. Sebab saya tahu apa dosanya kalau kita terima rasuah. Jadi kalau diberikan pilihan untuk saya terima rasuah atau berhenti kerja, saya lebih rela berhenti kerja daripada ambil rasuah. Ya. Kenapa? Sebab tu rasuah tu memang tak bagus lah. Pada pandangan saya rasa berpangkat rendah lebih mudah menerima rasuah sebab mereka mahu menjadi peringkat jawatan atas. Jadi mereka akan lebih mudah menerima rasuah. Kalau pangkat rendah, selalunya dia orang tak selalulah, tapi kadang tengok juga sebab orang pangkat rendah ni dia gaji pun rendah. So bila disodokkan duit tu dengan amount yang banyak, jadi dia orang macam tergugat jugalah sebab dia orang pun tahu gaji dia pun tak memadai untuk tanggung kehidupan dia. Jadi bila dah diberi dengan wang yang banyak macam tu, kebanyakan selalunya mereka akan terima. Dan pemberi rasuah tu juga akan selalu target orang-orang pangkat rendah ni sebab senang jadi kambing hitam. Kalau agama Islam memang tak bagi ambil rasuah, tapi atas pada diri sendiri, kerana kalau ada iman dia tak ambil rasuah. Yang ambil rasuah semua tak ada iman lah. Setahu saya semua agama mereka menentang pemberian ataupun penerimaan rasuah. Kepada negara, ada negatif kepada negara sebab rasuah tu tak baik, akan image negara akan tarnished dan akan menyebabkan negara lain melihat negara kita macam tak baiklah sebab akan pelaburan akan jejas dan akan menyebabkan ekonomi negara mudah tidak berdapat bangunan. Jatuhkan imej negara juga sebab rasuah ni amat dikecam oleh masyarakat dunia ataupun masyarakat negara. Jadi kalau ada pemimpin tu menerima rasuah atau orang-orang atasan menerima rasuah, imej negara terhadap mata dunia akan terjejas. Okay, terima kasih.